Kementerian Kesihatan Malaysia memaklumkan 2,340 kes baru positif COVID-19 yang telah dilaporkan hari ini menjadikan jumlah kes positif di Malaysia sebanyak 381,813 kes. 1,910 kes sembuh dilaporkan hari ini. Jumlah keseluruhan sembuh adalah 358,726 kes. Selain itu, terdapat 11 pertambahan kes kematian berkaitan COVID-19 dilaporkan hari ini. Jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 1,400 kes. Jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan adalah 21,687 kes. Daripada 2,340 kes yang dilaporkan, 2,328 kes merupakan penularan di dalam negara, manakala ada 12 kes impor.